Baiklah murid-murid, untuk kelas seni esok. Baiklah murid-murid, untuk kelas seni esok. Cikgu nak kamu bawa binaan modal rumah? Cikgu nak kamu bawa binaan modal rumah? Dari apa-apa bahan yang sesuai? Binaan paling kreatif? Dari apa-apa bahan yang sesuai? Binaan paling kreatif? Akan dapat hadiah! Wow! Akan dapat hadiah! Wow! Tapi banyak susah mau buat cikgu. Belum buat lagi dah cakap susah. Belum buat lagi dah cakap susah. Apalah kau janji, cubalah dulu. Ha-ha.